Tetap Bukannya kata mudah-mudahan Bukannya kata supaya Bukannya kata kemungkinan Tak Allah kata tetap Ulaika ala hudam min rabbihim Mereka itu tetap mendapat hidayah dari Allah Wa ulaika humul muflihun Dan mereka tetap mendapat kejayaan Di sisi Allah subhanahu wa ta'ala Ini antara ciri-ciri ataupun perkara-perkara yang perlu ada di dalam diri kita untuk memastikan kita berjaya dunia dan dunia dan akhirat. Selain yang Allah Subhanahu Wa Taala hidangkan di dalam bulan Ramadan al-Mubarak ini, akan kelebihan-kelebihan yang kelebihan-kelebihan yang banyak. Kita ni dalam keadaan banyak Uh, melakukan kesalahan dan jangan menganggap kesalahan yang kecil itu adalah kecil dan tidak per, tidak perlu di tidak perlu dihiraukan kerana sekecil mana apa yang kita lakukan pun semuanya dibawa ha? Nah, oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dipersembahkan nah, semuanya dibawa dan dalam bulan Ramadan ini adalah bulan yang sebaiknya untuk kita menghapuskan segala kesalahan-kesalahan kita itu. Kita ingat pesanan Luqmanul Hakim kepada anaknya. Tak? Kata Luqmanul Hakim, Ya Bunaya, In taku mithqal habbatin min khardal, Fataku fi sakhrah, Aw fis samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah Innallaha latifun khabir Ini pesan Terdapat di dalam ayat Allah subhanahu wa ta'ala Kata hakim Ya bunaya Dia kata apa dia Wahai anak kesayanganku In, in, Innaha in takumith qala habbatin min khardal. Dia kata apa dia? Sesungguhnya jika ada sesuatu perkara yang baik atau yang buruk sekalipun iaitu seberat biji benih mithqal habbah walaupun seberat biji benih hmm, biji benih ni berat tak mana maknanya kecilnya walaupun kecil habbah itu Nah, biji benih itu walaupun kecil katanya dan kemudian dalam keadaan apa dia? Ha? biji benih itu nyatakan walaupun sebesar biji sawi. Nah, biji sawi tak tahu mana. Nah, kita boleh katakan biji sawi itu paling kecil lah. Nah, benih sawi itu yang hitam kecil tu, itulah nyatakan oleh Wanul Hakim. Ha? siapa tak pernah tengok biji sawi lepas ni pergi beli pergi ke kedai jual benih tengok sama mana biji sawi Ya, beli tengok ya Allah kecil rupanya dia kata walaupun dengan keadaan sekalipun seberat biji sawi ha kemudian dalam keadaan fataqun fi sakhrah, serta ia tersembunyi di dalam batu besar Dalam kecil sebesar biji sawi kemudian tersembunyi di dalam batu besar. Au Aw fis samawati au fil ardh ataupun ia dalam keadaan di langit atau di bumi tersembunyi. Tuan-tuan bayangkan kalau sebesar biji sawi berada di atas muka bumi ini agak-agak mudah kan nak cari. Bukan kata seluas muka bumi ini kita jatuh atas tanah satu pun kita nak cari jenuh dah. Sebab kecil sangatnya, kecil sangatnya biji sawi itu. Dah, kita nak nanam, tak tengok jatuh. Kita cari jenuh nak jumpa. Tapi ini dikatakan bahawa berada di atas muka bumi ini. Satu biji sawi itu berada di atas muka bumi. Ini kita cari tak akan jumpa. Mustahil nak jumpa. Ataupun berada di langit, seluah langit itu, satu biji sawi di situ. Kalau kita fikir, oh benda itu akan di abaikan Benda itu akan dilupakan. Benda itu tidak akan dinilai kerana kecil sangat. Tapi kata Luqmanul Hakim dia kata apa dia? Ya tibi Allah. Dia kata apa dia? Sudah pasti tetap akan dibawa oleh Allah Subhanahu wa taala. Walaupun sebesar itu. Walaupun disorok di dalam berada di dalam batu yang hitam yang besar Walaupun berada di atas permukaan bumi ini dan walaupun berada di atas, di, di, di permukaan langit tapi tetap dibawa oleh Allah Subhanahu Wa Taala menunjukkan apa dia? Ha? Mana-mana kesalahan, mana-mana kebaikan yang kita buat tetap akan dihisap oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang dekat dengan kita berkaitan dengan ayat ini ialah surah Az-Zalzalah yang kita duk baca surah Az-Zalzalah iza zulzilatil ardu zilzalah akhir sekali faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yara maka barang sesiapa melakukan ha? apa ni kebaikan akan dikira walaupun sebesar zarah Wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Dan barang siapa melakukan kejahatan tetap akan dikira walaupun sebesar zarah. Itu kata ahli tafsir, jika manusia berpegang dengan dua ayat ini dah cukup dah. Dia tak akan tinggal larangan dan dia tak akan buat suruh dia tak akan tinggal suruhan dan dia tak akan buat larangan Allah. Cukuplah. Kalau berpegang betul-betul dengan dua ayat ini, Iaitu yang Allah kata barang siapa melakukan kebaikan tetap akan dikira walaupun sebesar zarah dan sesiapa melakukan kejahatan tetap akan dikira walaupun sebesar zarah tentang pengampunan Allah itu lain kira tapi nak nyatakan bahawa segala kerja buat kita walaupun kecil tetap akan dikira akan dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala ini hadirin tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita akui yang kita ini banyaknya kesalahan. Sama ada sedar ataupun tanpa sedar. Sama ada kecil tapi walaupun kecil jika dia berterusan dia akan jadi banyak. Kita tengok busut yang anak-anak buat itu. Adakah dia daripada bongkahan batu yang besar dia ambil letak situ? Tak. Da. Daripada pasir yang Biji pasir yang halus tu, untuk bawa satu, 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 lahlah, meninggi, nak sehinggakan lebih tinggi daripada kita dan lebih besar daripada, daripada kita. Allah Subhanahu Wa Taala ciptakan makhluk di atas muka bumi ini tak ada langsung yang sia-sia, melainkan untuk diambil pengajaran oleh manusia. Melainkan untuk diambil pengajaran oleh manusia. Kita marah pada anak-anak. Kita maki dia. Kita sumpah dia macam-macam kan. Bila dia merosakkan rumah. Walha di situ ada pengajaran. Ada pengajaran di situ. Iaitu kita jika sekiranya melakukan perkara dosa yang kecil, kesilapan yang kecil. Jika berulang, dia akan jadi macam musuh itu dia akan menjadi besar. Dia bukan hanya kecil-kecil situlah. Dah. Maknanya kita buat harinya kecil, kemudian esok kita buat kecil. Oh yang yang semalam daklah buat kecil. Dah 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 tak halang dah. Dah, da. yang buat esok kan, tak halang jugaklah. Esok buat lagi, lusa buat lagi. Difikir, oh semua terhalang sebab kecil-kecil belaka tu. sedangkan kita Allah Subhanahu Wa Taala tunjuk dah kepada kita bagaimana hala tuju kita ini jika sekiranya buat yang kecil pun dia akan menjadi besar jika sekiranya ia ia berterusan dan ingat golongan-golongan yang fasik adalah golongan yang melazimi kesalahan-kesalahan kecil melazimi maknanya dia sentiasa buat kesalahan yang kecil maka dia adalah orang yang orang yang fasik orang yang rosak Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sebab itu kita kena ikut panduan yang telah ditetapkan oleh Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita lihat bagaimana kalau kita tanam kacang panjang. Kacang panjang ini dia menjala. Cuba kalau kita tak letak para dia. Macam mana akan jadi buah dia? Nah, buah dia akan rosak dia hasil penghujung dia akan rosak kenapa sebab dia tak ada panduan untuk dia nak naik dengan selamat untuk dia nak menjala dengan selamat dia tak ada begitulah juga manusia bila tidak ikut panduan al-Quran dan sunnah dia hidup dia makan dia minum dia boleh bersenam dia boleh itu dia boleh ini tapi pengakhir hasil dia adalah rosak mana-mana yang Allah Subhanahu Wa Taala ciptakan di atas muka bumi kita kena lihat dengan pandangan yang memberikan pengajaran bukannya lihat itu gini lihat ini gini tak lihat kenapa Allah cipta begini ha jika sekiranya tidak tiada kayu untuk dia panjat makan jangan-jangan menjala di atas muka bumi bagaimana buah dia dia akan rosak kenapa rosak ah ha, itu kerana dia tak ada panduan untuk dia nak ikut. Jadi begitulah kita. Ha? Tidak mengambil, tidak mengikut panduan yang Allah tetapkan di dalam Al-Quran dan dalam sunnah Nabi SAW, maka tak ke mana kita. Kenapa kita bila kita beli sesuatu yang baru, kita nak kita nak guna dia, kita tengok manual. Tak, kita tengok buku panduan nak bu nak buat ini kita tengok buku panduan nak tengok ini kita buat tengok buku panduan ha. kenapa ada orang yang nak buat sesuatu tidak melihat panduan buku panduan ha? manual itu iaitu al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam tak tahu nak rujuk tak ada kitab tak tahu nak baca Allah dah sebut dah nah, Allah dah beritahu dah. Ha? Allah kata apa dia? Ha? tanyalah orang yang tahu kan jika kamu tidak tidak mengetahui ha? tanyalah orang tahu tak. jika kamu tidak mengetahui inilah tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala banyak sumber-sumber yang kita ada hari ini dan tiada menjadi sebab dah untuk kita tidak mengetahui itu tidak mengetahui ini ingat orang yang dimaafkan adalah orang yang jika golongan yang tak pernah sampai akan ajaran agama tak pernah sampai pun tempat dia dan dia tak tahu kerana tiada pun penyampaian maka itu orang yang selamat tapi jika tempat yang dah ada penyampaian agama dia tak tahu sebab dia tidak mendengar maka itu satu kesalahan bukannya dimaafkan dah. baik jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah SWT ada persoalan ya sallallahu alaihi wasallam ya pemurah di segi apa baik kalau kita melihat apa yang disebut lebih pemurah itu kalau kita nak ditafsirkan kepada nabi sallallahu alaihi wasallam di segenap segi di segenap segi iaitu baik bersedekah dan kemudian pemurah di segi mengorbankan masa nah kita sebenarnya kita mengorbankan masa itu adalah merupakan pemurah kita juga mengorbankan masa untuk Allah Subhanahu wa taala tapi pengorbanan kita itu adalah untuk untuk kita juga nah kerana korban masa seseorang itu adalah merupakan tanda syukur dia kepada Allah kepada Allah Subhanahu wa taala. tanda syukur dia dan syukur dia itu sebenarnya kembali kepada dia. Allah kata waman yashkur fa innama yashkuru li nafsi. Nah, Allah kata waman yashkur fa innama yashkuru li nafsi. Allah kata dan sesiapa yang bersyukur maka faedahnya itu hanyalah kepada dia juga. Kembali kepada kepada dia. Pemurah nabi ini dengan keadaan di segenap segi. Di segenap segi pemurahnya nabi jika kita nak ambil pemurah Di segi uh, berinfak Maka ya Jika nak ambil pemurah di segi senyuman Ya Jika nak ambil pemurah di segi mengorbankan masa Untuk Allah, ya Semuanya, ya, ya, ya Bagi Nabi SAW Cuma yang ada, ya, tidak Adalah pada kita Kadang-kadang nah, orang boleh berinfak Dengan begitu banyak Sepanjang Ramadan Dia ya boleh berinfak setiap hari boleh berinfak tetapi belum tentu dia boleh bangun kiamulai nah, kadang-kadang orang boleh bangun kiamulai, belum tentu dia pemurah di segi infak ada kata, kalau manusia ada ya, ada, ada tidak, tapi kalau kita dalam keadaan kita pemurah di segi keuangan dan kita boleh bangun kiamulai itu orang kata yang terbaik nah, hanya kita mengambil betul-betul hidangan Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita di bulan di bulan Ramadan al-mubarak ini. Ha ambil betul-betul. Jangan kita dia ambil betul-betul hidangan yang ada depan kita je. Ha itu makan minum. Nah, itu tu makan tak pusingat. Ha, tapi hidangan yang Allah sediakan untuk bekalan akhirat ha ini kena fikir sebab ayat awal tadi Allah kata ya ayuhallazina ammuttaqullah wal taanzur nafsuma ma qaddamat li ha perhatikan renungkan apa yang kita buat hari ini adakah kita boleh jadikan bekalan untuk hari untuk hari akhirat ha, ha. hari yang mana Allah kata yauma la ya wala banun hari yang tidak memberi manfaat harta dan anak-anak illa man atallaha biqalbin salim. Nah, ha? melainkan orang yang datang kepada Allah dengan hati yang sejahtera. Tak ada guna. Ha? harta dan anak-anak Allah kata la yang fa. Nah, ha? la yang fa. Tidak memberi manfaat. Illa man atallaha Kecuali orang yang datang kepada Allah Biqol bin Salim Dengan hati yang Hati yang sejahtera Maka tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala kita ambil, ambil, ambil peluang dan antara yang mudah juga untuk kita selamat iaitu kita pastikan diri kita mendapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang paling mudah kita nak dapat syafaat cara mudah adalah kita jangan abaikan doa selepas azan. sebab di situ kita ada minta ati sayyidana Muhammadanil wasilah. Nabi kata barang siapa yang minta untuk aku wasilah itu Nabi kata apa dia? Aku wajibkan syafaatku kepada dia di akhirat nanti dengan hanya kita ber, dengan kita berdoa selepas azan itu nah nah wasilah tempat yang tertinggi tempat yang mulia nah yang ditempatkan oleh Allah akan ditempatkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk golongan-golongan tertentu dah pasti para nabi dah tentu nah maka kita minta nah kerana akan dijamin mendapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam di hari akhirat yang kita perlukan sangat. Begitulah juga kita baca al-Quran, mudah-mudahan al-Quran menjadi syafaat sebagai pensyafaat kita di hari di hari akhirat nanti. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, saya rasa sekadar itulah perkong ya. ya. mengikat kain di rumah. Baik. Dia di dalam keadaan uh, apa ni kita kiam di mana-mana pun dikira. Cuma nya sunah Nabi di masjid. Semuanya sunnah sunah Nabi di masjid. Nabi datang ke masjid untuk 10 malam terakhir itu. Dan juga nyatakan bahawa menjauhi isteri itu iaitu Nabi pergi ke ke masjid. Dalam keadaan kalau berada di rumah Kita berkiam mulai di rumah Maka pahala tetap dapat Yang ikat kain Kalau rumah tak dapat pahala ni Ikat kain tidur mati Itu yang tak dapat pahala Tapi kalau dia berkiam mulai kat rumah Maka sama dapat pahala Jangan dia anggap Orang tak datang ke masjid ke surau Dia duduk tidur lena Jangan anggap begitu Tak bila kita anggap begitu, tak pasal-pasal ibadah kita ni kosong. Nah. Sebab Nabi dia katakan malam yada qaulazur wal amala bi falaysa lillahi hajatun ayyada ta'amahu wa syarabahu. Nabi dah beritahu dah. Nah, jika tak jaga tutur kata ini, maka puasa seseorang itu Allah Subhanahu wa taala tidak berhajat langsung untuk menilai. Nah. Jadi jangan orang tak datang ke masjid, kita kata dia sedap tidur lena kat rumah. Tak? Orang yang datang masjid tidur lena belakang pun ramai. Saya bercakap ni sebab saya ada pengalaman. Saya ada pengalaman pergi ke satu masjid, dia kata tiga setengah mula. Kita pun pergilah sampai tiga dua puluh mula sampai. Ha? Kemudian kita pun buatlah apa yang patut dulu. Tiba-tiba tiga setengah tengok relax, tengok belakang ramai yang tidur lagi. Bila saya pergi jumpa AJK kata Kata tiga setengah Janji Melayu Ustaz pula ha, Dan nak macam mana Ramai tidur Dan bila kita mula kiam Ramai lagi tidur belakang ha. Macam mana Dia faham tidur di masjid Aktikaf ha. Dia faham situ okelah tak apalah ha, Macam mana Dah dia faham gitu. Cuma nak nyatakan bahawasanya Kita jangan ah ha, Duk mengatakan bahawa Yang duduk di rumah itu tak Tak mulai. Sayangkan ibadah kita Sayangkan ibadah kita Jangan kita duk tanggap itu Tanggap ini Tengok-tengok yang kita duk buat Ini pun di hari akhirat Nanti tengok kosong Ya Allah bangun dua jam Sejam tengah dua jam buat kan ha? Dengan solat Salat tasbih tak, Sakit lutut, sakit pinggang semua sakit Tengok-tengok kosong Ya Allah ruginya ha, Baik Tak, tak dengar tak dengar yang kata pendengaran saya ni tak tak okey mudah lagi ya yeah. baik ya yeah, ya yeah. Hmm. Baik. Berkaitan, berkaitan dengan dosa dengan Allah Bila-bila masa sahaja kita boleh Memohon ampun Selagi mana kita tidak Mensyirikan Allah subhanahu wa ta'ala Dalam satu hadis kudusi Allah kata Sesiapa wahai anak Adam Datang kepada aku dengan memohon ampun Aku akan ampunkan segala dosa dia selagi mana tidak mensyirikkan aku. Itu dosa dengan dengan Allah. Kesalahan dengan Allah. Kesalahan dengan manusia, Nabi SAW pernah sebut. Maknanya kita dah buat salah dengan dia, dia meninggal. Tak ada peluang dah nak minta maaf. Tak, tak ada peluang dah kita nak minta maaf sebab kawan dia dah meninggal. Nabi pernah sebut. Nabi kata apa dia? Perbanyakkanlah amal kebajikan Mudah-mudahan Bila banyak Maka akan ada baki untuk kita di hari akhirat Setelah diambil oleh orang yang dianiaya. Itu je cara dia Perbanyakkanlah amal kebaikan Sebab bila di hari akhirat Orang yang dianiayai ini dia akan datang menuntut kata nabi dia tak tuntut mal wadinar nabi kata dia tak tuntut harta dan wang ringgit tak nabi kata tapi dia akan tuntut pahala pahala orang yang menzalimi ini akan diambil oleh orang yang dizalimi nabi kata jika habis kebaikan maka akan dihumbang ke neraka Allah subhanahu wa taala sebab itulah disuruh buat banyak Perbanyakkan kebaikan Mudah-mudahan Bila datang yang menuntut di hari akhirat Masih ada baki Itu je cara dia Dia kena perbanyakkan kebaikan Untuk uh, Kita selamat Sebab itulah Bercakap kebaikan panjang pula Jangan salahkan saya Salah yang bertanya tadi uh, Kalau panjang uh, Tapi tuan-tuan nak ke mana pun Kedai kopi pun tak boleh pergi kan Ha, uh, tak boleh panjang pun eh, tak boleh ke mana pun baik akhir sekali dengan keadaan apa nak cakap tadi ke mana -mana. ya kebaikan pahala dia ambil kembali tak menyambung juga <laughs> baik jadi apa pun ala kulihalnya maknanya kita perbanyakkan kebaikan. Ha ya. Yeah. Bila ber, ber, bercakap dengan nak memperbanyakkan kebaikan, dia ada di 10 malam terakhir dan ada di sepanjang bulan Ramadan ini sebab segalanya digandakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ha. Jadi situlah. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala anugerahkan kepada kita rahmat, anugerahkan kepada kita pengampunan dan anugerahkan kita pembebasan dari api neraka Allah Subhanahu wa taala dan mudah-mudahan kebaikan yang kita buat ini mampu untuk kita apa ni ataupun ada baki untuk kita di akhirat nanti walaupun jika diambil ataupun ditebus oleh mereka-mereka yang pernah kita sakiti, yang pernah kita zalimi sama ada sakiti dengan kata-kata ataupun dengan uh, cara macam mana sekalipun. Cukuplah sekadar itu, wallahu alam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin ala alihi wa sahbihi ajmain. اللهم جمعنا هذا جمع مرحوما وتفرقنا من مأله تفرقا مأسوما ولا حول ولا قوة إلا بالله اللهم باركنا في رمضان وبلغ وارزقنا ليلة القدر ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين kita tangguh dengan tasbih kafarah dan